Assalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillah Wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammadina Muhammad Wa ala alihi wa ashabi awliya Sebelum daripada kita masuk Dalam masalah Hidayat atau tidak Masalah cinta dan sebagainya Pertama sekali kita Mesti mengakui Bahawa manusia tidak mengenal manusia kerana yang mengenal manusia ialah tukang yang membuat manusia. Sebagaimana kita bila kita makan seketul kuih. Walau bagaimana sedapnya kuih. Bagaimana seronoknya kita, lidah kita mengecap kuih. Tapi si, si pemakan tak boleh kenal. Benda apa ramuan dalam kuih. Kecuali tukang yang membuat kuih. Tukang yang membuat kuih itu sajalah yang menentukan telur banyak ini, garam banyak itu, gula banyak ini, apa lemak banyak ini. Kita ke manusia. Tak ada manusia atas dunia boleh kenal manusia. Ia kenal manusia ialah tukang yang buat manusia. Tukang yang membuat manusia ini siapa? Boleh jadi kita kata ibu bapa. Dia di ibu bapa, doktor bedan. Tapi ibu bapa juga manusia. Jadi, mana boleh manusia, walaupun bernama ibu Bapa, kenal manusia? Yang mengenal manusia ialah Allah. Allah ini, satu perkataan yang digunakan oleh manusia sedunia. Sama ada nama Khuda, sebutan Khuda, sama ada God, sama ada Tuhan. Tapi, tumpu yang sebenarnya ialah Allah. Itu ketetapan daripada Allah mengikut ajaran kitab kitab suci dari langit dalam Islam memang sebab Allah Allah olehkan Allah ni tukang buat manusia dan dia juga lah tukang yang buat bumi untuk manusia berpijak dia juga membuat langit untuk apa ni cakrawala bergantung di sana mengeluarkan cahaya melakukan udara melakukan hujan melakukan oksigen jadi kesimpulannya manusia perlu kepada Allah kerana Allah yang mencipta dan Allah ini mesti ada belum daripada barang barang yang dicipta barang yang dicipta saya buat kuih maka saya mesti ada belum daripada kuih ada saya buat rumah saya mesti ada belum pada rumah tu ada mana boleh rumah ada dulu bawa ada tukang mana boleh kuih ada dulu bawa ada tukang tak boleh jadi Allah ni kena ada belum daripada segala-gala wujud ni ada. Baik bintang di langit, baik pokok kayu di bumi, baik manusia bertaburan, dia kena ada belum daripada ada yang segala-gala yang lain. Kalau tidak begitu dia nak buat macam mana? Artinya Allah yang mengadakan segala-gala bahan mentah. Bahan mentah sendiri ni tak ada. Allah Ta'ala buat dunia, buat langit, buat bumi, buat udara, buat manusia tanpa bahan mentah. Kalau bahan mentah tu ada dah, arti ada orang lain buat bahan mentah. Maka dia tu lah jadi Allahnya. Mana boleh Allah buat langit dia dengan bahan mentah yang orang lain sedia, yang yang orang lain buat. Jadi mau tak mau kita kena kena cari Tuhan yang membuat bahan mentah. Belum pada bahan mentah ada, tukang tu kena ada dulu. Hak lah kita panggil Allah. Jadi kesimpulannya Allah ada belum daripada ada segala-gala wujud. Baik. Bila Allah, bila kita yakin Allah yang mengadakan kita, tidak himbelis, tidak tidak hantu jemala, maka Allah menetapkan keperluan manusianya, benar yang aku buat ni, keperluan ini, ini, ini. Macam kita buat mataka, belum tadi pada kita buat mataka, kita siap. Jalan raya ada atau tak ada? Kalau jalan raya tak ada, nak buat mataka buat apa? Petrol ada atau tak ada? Kalau petrol tak ada, nak buat mataka buat apa? Besi untuk ring buat itu, ada atau tak ada? Kalau besi tak ada, mana boleh kita buat motokar? Jadi keperluan-keperluan motokar tu kita juga menentukan. Mana boleh kita buat motokar, tahu-tahu petrol tak ada, kita berbahaya Berbahay dalam tangki, mana boleh? Jadi keperluan manusia ditentukan oleh Allah. Termasuklah hidayat. Hidayat ni bahasa Quran. Bahasa Arab. Dan kita orang Melayu pun, kita guna perkataan hidayat juga. Cuma sekali-sekala kita guna panduan. Perlu apa hidayat? Hidayat maknanya tunjuk jalan. Walaupun kita kata dunia, manusia dah ada mata untuk tunjuk jalan. Kita ada mata untuk melihat jalan. Kita ada teleskop, teleskop untuk menengok barang-barang halus. Tapi Allah yang membuat manusia telah menetapkan bahawa ada benda yang manusia tak nampak lihat dengan mata dia tak nampak dikesan dengan teleskop. Ada benda lain lagi yang dipanggil alam raib. Allah yang membuat benda yang nampak ini, Allah tu juga buat alam raib. Dan dia namakan dirinya sendiri dalam banyak-banyak nama Allah ialah Alimul Ghaib wa Syahadah. Allah yang mengetahui benda raib dan benda hadir, kenapa tak tahu? Kadang-kadang dia buat benda raib. Dia juga buat benda raib. Benda raib ini hak kita panggil malaikat. Iblis, nafsu, roh, dosa, pahala, syurga, neraka ni barang raib. Barang ni raib nak guna pacaan dua lima tak boleh. Kerana memang segitu. Kalau kita kemis atas dunia ni kak, elektrik. Elektrik ni cikgu yang mengajar elektrik sendiri pun tak tahu kenapa elektrik. Merah kau, putih kau, bulat kau, leper kau, berduri kau, lincing ke. Tak ada nak guna pacaan dua, nak tengok elektrik tak boleh. Tapi kita tengok kesan dia. Kita buka Kita buka suit, lampu menyala. Kan ada elektrik. Kita buka radio, suara berbunyi. Kan ada elektrik. Kita buka, kita beri, letak di syarika kita, panas. Kan ada elektrik. Letak di peti sejuk, dia sejuk. Kan ada elektrik. Elektrik sendiri benda apa? Cikgu yang mengajar sendiri pun tak tahu. Engineer apa nama ni, yang, wujudkan nama apa, Hanson ke apa dia? Anderson. Edison. Edison. Pun tak tahu benda apa elektrik. Tapi daripada kajian dia itu, itu ada benda yang dipanggil elektrik. Jadi kalau atas dunia ada benda yang nak guna pacaran negara lima tak boleh, terutama kita boleh cam daripada kesan-kesan dia seperti sejuk jadi sejuk cerita di depan, ha? maka lebih pada tu, elektrik terlalu banyak, apa ni, menerai terlalu banyak. Termasuklah mereka syurga, neraka, dosa, pahala ni. Jadi bagaimana manusia ni dapat tentukan bawa dia akan masuk masuk syurga akhirat kelak tak ada orang boleh sebut kecuali Allah. Ah penunjuk inilah kita panggil hidayat. Kita perlu pada hidayat kerana naf, tubuh kita ni ada nafsu. Tubuh saya ada nafsu, tubuh tuan-tuan ada nafsu, tubuh tubuh orang Cina, tubuh orang Inggeris, tubuh orang Eskimo, tubuh orang asli semua ada nafsu. Ini Allah sendiri beritahu wa nafsin wa ma sawaha Fa'alhamha fujurha wa taqwa Dalam tubuh manusia ni Muhammad ada nafsu Dan nafsu ni dia mengeluarkan gelombang Saya berpun nama gelombang Gelombang jahat, gelombang baik Yang pergi semayah jumlah oh, Nafsu Dijetus di, oleh nafsu, nafsu baik, nafsu taqwa Yang tak semayah jumlah, oh, nafsu juga Nafsu jahat, nafsu fujur kita panggil Jadi bagaimana nak Kita nak kemudi Kita nak pandu kita ni jangan buat jangan buat benda baik, jangan buat benda jahat, dengan Allah dengan hidayah Allah. Hidayah Allah melalui akal yang kita yang diberi, berati dan melalui Quran. Quran yang ada di depan kita ni sumber bagi hidayah Allah Taala. Guna mata untuk tengok Quran, guna telinga untuk dengar ucapan-ucapan syarahan-syarahan Quran, dan guna akal fikirkan. Bahawa takkanlah dunia yang begini hebat dengan bominya, dengan langitnya, dengan cahaya mentari, dengan udaranya. Yang kalau kita nak nilai harga memang tak, tak ada duit pertama kau nak bayar cahaya mentari Allah walaupun seminit. Nak bayar hujan. Takkan lepas belanjaan dia begini banyak tu yang guna ni. Kalau kalau kita guna perbelanjaan, perkataan perbelanjaan lah. Takkanlah hilang begitu saja. Mati mati saja. Mana boleh. Tentu ada sesuatu. Suatunya ialah pembalasan apa kita panggil berabdi bukan maabdi tiap-tiap manusia dikehendaki digezek oleh Allah dalam Quran supaya liya'budun supaya orang jadi hamba cakap supaya ngaku nak no. makan supaya ngaku nak no. kau tangga supaya ngaku nak no. berkahwin berpolitik merentah negeri merentah diri menduk urusan ekonomi semua mesti serupa serupa supaya mengaku nak no. hak serupa inilah kita panggil berabdi susah kita turut Tuhan. Hak dia suruh, kita kena buat. Sedangkan hak dia suruh ni, satu pun tak kena dengan kita.